Kalau guru-guru bersara nak berkhidmat dengan kita pun, kita alu-alukan. Tidak ada masalah. 教育部长法丽娜今天在国会表示， 该部未曾将本地退休英文老师拒于门外，如果他们有意愿加入到属于志愿性质的教英文计划，那么教育部绝对欢迎他们的参与。 Kalau sukarelawan Singapura nak datang, kita alu-alukan. Kalau guru-guru bersara nak berkhidmat dengan kita pun, kita alu-alukan. Tidak ada masalah. Kerana ini sebenarnya telah pun berada dalam sebenarnya pelibatan guru yang telah bersara ini telah pun banyak membantu dalam usaha KPM untuk meningkatkan pengajaran dan pembelajaran bahasa Inggeris yang berhormat. Sebagai contoh, program HIP Mentor yang telah diperkenalkan, ini adalah salah satu program yang kita jalankan bersama dengan guru dan juga guru yang telah bersara bagi membantu dalam menyediakan persekitaran bahasa Inggeris di sekolah melalui pelbagai pendekatan dan aktiviti bahasa Inggeris yang lebih menarik. Jadi program ini membolehkan guru dan pensyarah bahasa Inggeris yang telah bersara menyokong dan membantu dalam persekitaran bahasa Inggeris yang imersif di sekolah-sekolah selaras dengan objektif kita untuk meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris. 另一方面，部长法丽娜表示，教育部将对参与志愿计划的新加坡老师来进行监督。他也说，首相安华和新加坡总理黄循才磋商，以两国外交关系形式建立一项志愿者计划，并且派遣志愿人士来到马来西亚教授英文，而这全是由狮城政府资助的。这项计划呢，目的是为了帮助提高贫困城市、郊区和农村地区，包括沙巴沙拉越学生的英语能力。